Nama saya Shankar, anak lelaki Ranganathan. Umur saya 40 tahun. Saya sudah berkahwin. Anak 3. Saya kerja di Singapura selama 15 tahun. Saya join DAP tahun 2007. Saya sanggup berhenti kerja daripada Singapura dan untuk bekerja masyarakat di Malaysia, dan juga saya cintai rakyat Malaysia. Oleh kerana itu, saya datang ke N30 Palo untuk bertanding atas tiket DAP. Di kawasan saya, N30 Palo mempunyai banyak masalah rakyat. Masalah pertama, masalah tanah. Masalah kedua, masalah penganggutan. Masalah ketiga, masalah tiada peluang pekerjaan. Masalah keempat adalah tiada pembangunan di semua kawasan Dun Paloh ini. Manifesto Pakatan Rakyat yang saya utarakan adalah pendidikan percuma. Daripada Darjah 1 ke tahap universiti, pendidikan percuma adalah mustahak untuk rakyat Malaysia. Kerana kalau sebuah negara mahu maju, kita mesti mengutarakan pendidikan. Kalau semua murid-murid kita mempunyai pendidikan, negara itu akan maju. Pilihan raya kali ini adalah pilihan raya yang paling mustahak untuk rakyat Malaysia. Saya menyeru kepada semua rakyat jelata yang tinggal di luar negara, rakan-rakan, saudara mara, kawan-kawan dan juga semua rakyat supaya balik untuk mengundi ke pilihan raya yang ke-13 ini untuk menentukan kemenangan kepada Pakatan Rakyat. Saya Shankar anak lelaki Ranganathan bertanding di Dun Paloh N30. Saya menyeru kepada rakan-rakan supaya memberi sokongan yang padu dan penuh kepada saya untuk menentukan kemenangan di kawasan Dun Paloh ini. Ubah sekarang, bersihkan Malaysia, bekerja untuk masyarakat.